Adalah dimaklumkan bahawa sehingga kini negeri Sarawak mempunyai 18 buah hospital saringan COVID-19. Ini merupakan peningkatan sebanyak 72% berbanding dengan 5 buah hospital pada fasa gelombang pertama wabak COVID-19. Terdapat 4 buah hospital yang telah dikenal pasti sebagai pusat rawatan COVID-19, iaitu Hospital Umum Sarawak, Hospital Miri, Hospital Bintulu dan Hospital Sibu. Dengan jumlah katil 736 yang dikhaskan bagi kes COVID-19. Hospital-hospital ini dilengkapi dengan 63 katil rawatan klinik kritikal dengan 112 mesin bantuan pernafasan. Selain daripada itu, terdapat 5 buah fasiliti yang telah dikenal pasti sebagai pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah dengan kapasiti 901 buah katil. Kini terdapat 4 buah makmal yang boleh menjalankan ujian pengesahan COVID-19, iaitu Hospital Umum Sarawak, Hospital Sibu, Hospital Miri dan Universiti Malaysia Sarawak. Secara keseluruhannya, jumlah ujian pengesahan yang dapat dijalankan di 4 makmal ini adalah 898 ujian dan ini akan dipertingkatkan ke 1,040 ujian sehari. Hospital Umum Sarawak bakal mendapat sebuah mesin lab tubuh yang dijangka beroperasi pada awal Mei 2020 dengan kapasiti 200 ujian sehari. Hospital Bintulu juga dijangka menjalankan ujian mulai pertengahan bulan Mei dengan kapasiti 50 ujian sehari. Sekiranya ada keperluan, Kementerian Kesihatan akan menghantar sampel ke makmal-makmal swasta sebagai satu perancangan peningkatan kapasiti makmal jangka pendek. Sehingga 30 April 2020 jam 12 tengah hari, terdapat sebanyak 3 kluster yang telah dikenal pasti di negeri Sarawak, iaitu kluster pertama, kluster persidangan keagamaan di sebuah gereja di Kuching, Sarawak yang hari ini mencatatkan satu kes baru, menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di kluster ini adalah 176 kes. Daripada jumlah kes positif COVID-19 tersebut, 86 kes discharge yang telah pulih sepenuhnya dan 85 kes sedang dirawat di ward biasa di hospital. 2 kes dirawat di unit rawatan rapi dan 3 kes kematian telah dicatatkan, iaitu kes 358, kes 2,471 dan kes 2,864. Kluster kedua, iaitu kluster Person Under Investigation PUI Italy, tiada kes baru dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah kes COVID-19 kluster ini adalah kekal 63 kes. Daripada jumlah kes positif COVID-19 tersebut, 26 kes telah discharge dan pulih sepenuhnya dan 31 kes sedang dirawat di ward biasa di hospital. 1 kes kritikal dirawat di unit rawatan rapi dan 5 kes kematian telah direkodkan, iaitu kes 1031, kes 1032, kes 1006 dan kes 2850 dan kes 2210. Kluster ketiga, iaitu kluster Hospital Umum Sarawak yang melibatkan anggota kesihatan Hospital Umum Sarawak, pada hari ini terdapat 2 kes baru, menjadikan jumlah kes COVID-19 kluster ini adalah sebanyak 56 kes. Daripada jumlah tersebut, kes positif COVID-19, 35 kes telah discharge dan pulih sepenuhnya, manakala 21 kes sedang dirawat di hospital. Kebanyakan kes daripada kluster di Hospital Umum Sarawak ini adalah berkaitan dengan kluster terbesar di Kuching, iaitu kluster persidangan keagamaan di sebuah gereja, iaitu 29 kes ataupun bersamaan dengan 51.8%. Berdasarkan siasatan setakat ini, tiada kes yang berpunca daripada pengendalian kes yang disahkan positif daripada ward COVID-19 ataupun unit rawatan rapi di hospital tersebut. Sehingga 29 April 2020, seramai 2,003
orang kontak rapat telah dikenalpasti susulan aktiviti pengesanan kontak rapat dengan secara aktif yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan. Didapati 1,950 anggota kesihatan adalah negatif ujian pengesahan COVID-19. Susulan penularan jangkitan COVID-19 ini, langkah pengekangan dan pembendungan yang ketat sedang dijalankan, termasuk yang pertama, prosesnya cemar di semua kawasan yang berkaitan. Yang kedua, aktiviti mobilisasi anggota dari hospital dan klinik kesihatan berdekatan. Yang ketiga ialah amalan jarak sosial selamat, pemakaian kelengkapan pelindung diri iaitu PPE mengikut keperluan serta pemantauan yang ketat di semua kawasan umum. Yang keempat, penjagaan pesakit yang rendah imuniti telah dipindahkan ke fasiliti berdekatan. Yang kelima, pengaturan tempat kediaman anggota kesihatan. Dan yang keenam, saringan menyeluruh secara berkala di semua lokasi berisiko tinggi dalam hospital. Semua anggota kesihatan yang terbabit akan menjalani ujian saringan mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dan telah memulakan aktiviti perkhidmatan kesihatan, iaitu Kementerian Kesihatan telah memulakan aktiviti perkhidmatan kesihatan mental dan sokongan psikososial di semua fasiliti Kementerian Kesihatan, termasuk aktiviti bantuan awal psikologi iaitu psychological first aid secara individu dan berkumpulan. Sokongan emosi dan kaunseling kepada anggota-anggota kesihatan turut diberikan melalui perkhidmatan atas talian yang telah diwujudkan di peringkat hospital dan negeri. Langkah-langkah pembendungan secara aktif ini telah diambil bagi memastikan kelangsungan perkhidmatan di Hospital Umum Sarawak adalah terjamin. Sehingga kini perkhidmatan-perkhidmatan kritikal di Hospital Umum Sarawak adalah berjalan seperti biasa dan Kementerian Kesihatan sememangnya memantau rapi perkara ini.